Hi guys, so hari ni aku nak buat unboxing gaming chair yang dekat sebelah aku ni. Memang kualiti TikTok. So let's go. Assalamualaikum, hi guys, welcome back to my channel. Okay, hari ni aku nak buat unboxing macam biasa, tapi hari ni special sikit sebab aku beli gaming chair. Memang tak sabar nak buka sebab aku dah tunggu dekat berapa hari, 5 hari untuk gaming chair ni sampai. Aku dah lama dah cari gaming chair and harga dia dalam range around 200, 300, 400, 500, 600. And time 12 sale hari tu aku jumpa satu kerusi gaming chair yang harga bawah 100. So aku memang terus beli terus lah. Harga asal dia adalah RM199. So agak mahal lah, tapi shocking sale tu dia time 12 tu dia bagi murah sampai 90 lebih. So aku memang terus beli. And aku baca dia punya review pun okay. Semua kata macam okay macam tu kan. So aku expect macam high expectation jugalah dengan kursi ni. So aku memang tak sabar nak buka. Kotak dia memang besar sampai tak celui dalam skrin ni. Oh, satu lagi, aku beli kursi ni sebab aku nak guna untuk online class. Siapa-siapa yang online class tahu lah kan, kalau kita online class tu duduk atas kerusi. Kalau kerusi kayu, kerusi plastik yang memang macam ni straight dia tu, memang belakang kita memang sakit kan. Sebab yelah duduk lama, lepas tu ada laptop lagi. Mana tahu kan hampa nak beli gaming chair. So ni adalah hampa boleh tengok lah berbaloi ke tak harga murah untuk gaming chair. Bagi aku harga dia cukup murah sebab mana nak dapat kan gaming chair harga bawah 100. Tapi delivery fee dia agak mahal lah, RM30. So 98 ke 99 campur 30. So harga dia total semua sekali delivery 120 lebih macam tu. Okay, sebelum tu jenama dia adalah top tuning. Kalau hampa boleh tengok kat sini, gaming chair ni dia hantar guna Skynet. Agak lama, dalam 5-6 hari macam tu. Dan tapi dia punya parcel sampai dalam keadaan elok lah. Macam tak adalah tu koyak ke mat ke. Aku memang agak high expectation sebab dia punya review semua macam hampir semua memang kata okay. And aku memang dah lama nak ada kerusi yang selesa untuk menghadap laptop, buat kerja apa semua tu kan. So let's go. Okay guys, so aku kena ketepikan dia sebab barang dia besar sikit. Dia punya bat sandak guys. Wah, setakat ni kualiti dia okay, not bad. So ni aku akan close up sikit apa yang aku dapat dalam parcel tu. Okay, dia punya tempat duduk. So ni barang-barang yang aku dapat. Okay, benda ni dia punya seat dengan tempat sandar. And then dia punya tapak tu. Lepas tu kotak ni, benda tu dengan benda ni, gunting tu aku punya. Lepas tengok barang-barang tu serius tak sabar nak pasang. And aku pilih warna hitam dengan merah sebab warna ni antara warna yang paling menyerlah lah antara warna-warna yang dia bagi dalam kedai tu. Ada warna hitam dengan kelabu tapi macam tak apa nak menyerlah. So aku ambil hitam dengan merah lah. Sepanjang aku unboxing ni, so far so good. Dia punya kualiti bagi aku okay setakat ni. Dan aku berpuas hati dengan harga dia. And ya, nanti aku akan recommend link Shopee kedai ni dekat link description dekat bawah. Okay guys, so aku akan buka plastik dia. So let's go. Wow, wow, macam tak percaya kualiti yang macam ni dapat dengan harga bawah 100. Weh, serius cantik weh. Serius cantik. Aku macam tak percaya kualiti kedai ni punya lah baik, tapi dia bagi harga bawah 100. Aku rasa lubang-lubang kat tepi ni untuk skru kot. Dan ada dia dengan aku tak tahu apa, pump dia kot entah. Tak tahu. And then ada skru.
Kualiti dia memang terbaik lah. Okay, handle pun nice guys. Setakat ni tak ada defect. Okay, ni dia ada bagi instruction manual tapi macam tak jelas sangat. So, ringkas je. Letak yang ni dulu. First, letak yang ni kat sini. Letak je kah? Okay, letak je. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, letak je. And then, letakkan benda ni. Okay. Okay, macam tu. And then, letakkan roda dia. Tekan sikit. So, letakkan roda dia. Okay, lepas tu letak benda ni dekat bawah tempat seat tu. And letakkan skru. Dia ada bagi 4 skru. Make sure ambil skru yang pendek. And dia ada bagi tempat putar skru ni. So, guna yang tu je. Okay guys, so aku tunjuk tutorial sampai sini je. Sebab aku tak mampu nak buat seorang-seorang sambil record. And ni adalah gaming chair yang dah siap pasang. And memang dia punya kualiti aku boleh cakap tip-top lah untuk harga dia. Macam setanding lah dengan harga dia. And ni aku nak pusing dia tapi manual, so nampak macam slow sikit. Aku sendiri yang pusingkan. So yeah. Okay, ni belakang dia. So far so good lah, alhamdulillah. Okay guys, jangan lupa subscribe dan thank you for watching. Bye.